kena Tuhan ni tak habis. Kita tak boleh nak kena habis. Selagi mana hayat masih ada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau Tuhan campakkan makrifah, kalau dia campakkan naik, tak habis. Duk masuk, duk masuk, duk masuk, duk masuk. Tak akan habis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itulah syurga hamba. Syurga hamba ialah mengenal pencipta. Rasa kenai Tuhan. Kenai Tuhan tak boleh share. Tak boleh habak. Kenai Tuhan macam ni tak boleh habak. Tak boleh habak kat kawan. Ustaz tak boleh habak kat kamu. Kamu tak boleh cerita kat kawan. Tak boleh cerita. Dia bukan benar cerita. Cerita tak sampai. Tak masuk sikit pun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia bukan share. Dia bukan perkara kita boleh kongsi. Dia rahsia. Dia rahsia seseorang dengan Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar.